Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada pengerusi majelis. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala karena dengan limpah kurnia-Nya, dengan inayahnya pada pagi ini kita dapat bersama-sama untuk satu majelis ilmu berkenaan satu perkara yang sudah tersebar dalam masyarakat kita, sama ada kita sedar ataupun tidak. Jadi pada pagi ini topik daurah kita, kuliah kita adalah berkenaan hukum tarikan ataupun law of attraction menurut pandangan Islam. Ataupun lebih khusus lagi, kita akan mengupas berkenaan law of attraction ini daripada segi Al-Quran dan As-Sunnah dan juga sains. Sebab bila kita sebut pasal law of attraction ni, kalau kita jumpa golongan ni, mereka pasti akan mengaitkan ajaran ini dengan sains, terutamanya ilmu kuantum ataupun fizik. Jadi apa itu law of attraction dan kenapa penting untuk kita kupas benda ni? Asalnya kuliah saya yang pertama sebenarnya mau kupas berkenaan batiniah sebenarnya, tapi saya tengok antara rekan-rekan Facebook saya ada juga, ada yang bertanya, ada juga yang bukan rekan Facebook bertanya kepada saya berkenaan perkara ini, law of attraction, yang mana benda ni memang terkenal sebagai hukum tarikan. Jadi benda ni tersebar dalam masyarakat kita dan cukup terkenal, terutama dalam kalangan mereka yang berkecimpung dalam bidang bisnes dan motivasi. Dan law of attraction ni, dia adalah salah satu daripada cabang ajaran New Age Movement, yaitu satu gerakan yang bermula di barat dan ajaran ini masuk ke negara kita dengan pelbagai medium. Dan ajaran New Age Movement ni, dia menggabungkan pelbagai falsafah di dalamnya yang dibawa ke dalam masyarakat, di mana dia menggabungkan falsafah-falsafah timur seperti Hindu, Buddha, Tao, falsafah Yunani dan Mesir, yang lama-lama mereka hidupkan semula untuk dibawa ke dalam masyarakat. Dan New Age Movement ni, dia punya ideologi, kalau kita tengok tujuan mereka mengatakan bahawa tujuan mereka adalah untuk mengajak manusia untuk mencapai kebenaran dan potensi tertinggi setiap diri kita. Dan bagaimana kita mau jadi manusia yang hebat, bagaimana kita mau jadi manusia yang mencapai kejayaan dalam kehidupan kita dan mencapai kebenaran. Ini yang mereka bawa dan mereka war-warkan dalam program-program mereka. Dan New Age Movement ni, mereka percaya kebenaran itu tidak wujud khusus dalam satu agama sahaja. Mereka percaya kebenaran itu wujud dalam pelbagai agama. Tidak ada agama yang benar sepenuhnya. Antara salah satu New Age Movement ni adalah Theosophical Society, di mana mereka mengatakan there is no religion higher than the truth. Di sana tidak ada agama yang lebih tinggi daripada kebenaran. Jadi bagi mereka agama itu, kebenaran itu wujud dalam agama Islam, kebenaran itu wujud dalam agama Kristen, kebenaran itu wujud dalam agama Hindu, kebenaran itu wujud dalam agama Buddha dan pelbagai agama yang wujud pada hari ini, dan agama-agama kuno. Jadi mereka ni membawa ajaran yang mengajak kepada pluralisme, pluralism, kesamarataan antara agama. Dan antara yang dibawa oleh New Age Movement ni, antaranya adalah akidah pantheism, ataupun dalam Islam kita senang cakap wahdatul wujud. Segala yang wujud, tidak ada yang wujud melainkan Allah Subhanahu wa taala.
Mereka membawa ajaran bahawa alam ini bukannya bermula daripada kosong. Allah Subhanahu wa taala tidak menciptakan alam ini daripada tiada kepada ada, tapi Allah Subhanahu wa taala menciptakan alam ini daripada zatnya. Dan Tuhan mencipta alam ini daripada zatnya. Kalau disebut dalam dalam akidah al-faid, alam ini tidak dicipta daripada kosong kepada satu wujud, tapi alam ini limpahan daripada zat Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah Subhanahu wa taala tidak pernah mencipta. Dan mereka mentakwil perkataan mencipta itu macam mana? Allah mencipta alam ini daripada zatnya. Ini akidah yang mereka bawa, golongan New Age movement ni. Dan mereka menghidupkan ajaran-ajaran kuno seperti ajaran astrologi. Disebut tadi macam mana New Age movement ni dia mau bawa manusia ni untuk mencapai potensi diri yang tertinggi. Kalau kita dengar, salahkah untuk kita jadi manusia yang hebat? Salahkah untuk kita mencapai potensi diri kita yang terbaik? Tidak salah. Islam sendiri menyeru kita untuk menjadi manusia yang hebat. Dalam azan dilaungkan setiap 5 waktu, hayya 'alal falah, marilah menuju kejayaan, untuk kita menjadi orang yang berjaya. Tapi New Age movement ni, bagaimana kita mau menuju kejayaan, potensi diri kita yang hebat? Dia menggunakan ajaran-ajaran yang telah lama ditinggalkan, dihidupkan semula. Antaranya ajaran astrologi. Kita mau kenal potensi diri kita, kita tengok kepada tarikh lahir kita. Bulan berapa kita lahir, bintang apa yang menjadi kelahiran kita tuh, bintangnya apa? Mungkin Sagittarius, mungkin Leo dan sebagainya. Kemudian kita tengok karakter kita berdasarkan astrologi tersebut. Dan mereka menghidupkan juga ajaran numerologi. Ajaran numerologi, tengok tarikh lahir kita, tambah sampai kita dapat digit nombor kita, untuk kita mengenal siapa diri kita yang sebenarnya. Mereka menghidupkan ajaran-ajaran tersebut dan membawa ajaran-ajaran daripada falsafah timur seperti ajaran cakra, di mana mereka mengajarkan, mempercayai bahawa dalam diri kita ni ada cakra, 7 cakra. Ada tingkatan-tingkatannya yang tersendiri. Kalau kita mau jadi orang yang berjaya, kita kena belajar untuk urus kita punya cakra dalam diri kita. Semakin hebat kita mengurus, insya-Allah kita akan jadi orang yang sehat, orang yang hebat, maju ke hadapan berbanding orang lain. Dan ilmu meditasi, channeling ataupun ilmu menurun dalam masyarakat kita, dan yang kita akan bahas secara terperinci pada hari ini adalah berkenaan law of attraction, yaitu hukum tarikan. Dan hukum tarikan ni dia dibawa dalam masyarakat kita dengan diubah suai. Dengan diubah suai secara sinkretism, digabungkan dengan ajaran Islam, sehingga orang ramai yang mendengar berkenaan law of attraction ni, dia rasa benda ni tidak salah pun, ada dalil daripada Al-Quran dan As-Sunnah. Tapi sejauh mana kebenaran dalil yang mereka bawa itu untuk memahami law of attraction tersebut? Jadi kita akan kupas berkenaan law of attraction daripada segi Al-Quran dan As-Sunnah dan sains. Dan kita coba tengok sejauh mana penyelewengan ajaran ini. Kita tengok isinya, apa yang diajar dalam ajaran ini. Jangan kita tengok, ada individu yang bergelar ustaz menyebarkan law of attraction, ada individu yang mempunyai gelaran sebagai public figure, berpangkat profesor, doktor dan sebagainya, menyebarkan ajaran ini, menunjukkan ajaran ini tiada masalah. Jangan kita tengok sebegitu, tapi kita selami apa sebenarnya yang dibawa dalam ajaran law of attraction ni. Jadi definisi hukum tarikan dan nama lainnya semua ada dapatkan nota yang dicetak. Kita tengok definisi hukum tarikan.
kalau kita tengok daripada definisi, mereka mengatakan hukum tarikan ini adalah suatu hukum yang menyatakan bahawa kita menarik, minda kita menarik apa yang menjadi fokus kita, apa yang menjadi tumpuan kita. Sama ada perkara tersebut positif ataupun negatif, dan ia berlaku secara sedar ataupun tidak. Ini yang disebut sebagai hukum tarikan, di mana mereka mempercayai minda manusia ini mempunyai kuasa tarikan. Tarikan di sini bukan metafora ya, bukan sekadar gambaran bahasa, tapi mereka menganggap tarikan itu hakikat. Hakikat. Bukannya kita cakap contoh sebagai metafora ataupun kita sebut pohon itu melambai. Betulkah pohon itu melambai? Tidak, itu cuma dari segi bahasa. Hakikatnya pohon itu bergoyang di tiup angin. Tapi law of attraction ni mereka mengatakan apabila mereka mengatakan minda kita mempunyai kuasa tarikan, mereka secara pasti mengatakan ya, minda kita itu memang mempunyai kuasa. Dia mempunyai kuasa. Macam mana kuasa dia, insya-Allah kita akan terangkan, di mana mereka mengatakan bahawa kita ini menghasilkan getaran ataupun vibration. Vibration yang menyebar ke alam semesta, dan seterusnya perkara menarik perkara yang sesuai dengan getaran yang dipancarkan oleh minda kita. Dan pancaran minda kita ni, dia punya vibration cukup luas, bukan 1 kilometer. Saya pernah tengok satu status Facebook individu yang menyebarkan law of attraction ni. Dia kata minda kita memancarkan gelombang yang boleh mencapai sehingga 13 km jauhnya. Kepercayaan mereka seperti gelombang radio. Jadi dalam masyarakat kita, law of attraction ni atau hukum tarikan dinamakan oleh kelompok tertentu. Mereka tidak sebut sebagai law of attraction atau hukum tarikan, mereka sebut sebagai law of vibration. Tapi law of vibration sini tiada kaitan dengan engineering atau kejuruteraan. Jangan pula fikir takkan ilmu law of vibration dalam kejuruteraan ni ada masalah. Bukan. Ini lain punya law of vibration dia. Dan mereka sebut juga ilmu ini sebagai law of projection, sebab mereka katakan apa yang wujud dekat sekeliling kita ni adalah projection daripada minda kita, gambaran kita yang wujud di sekeliling kita. Minda kita ni umpama projektor. Projektor, macam projektor kan, LCD projektor, kita sambung daripada komputer, apa data yang kita masukkan akan dipancarkan ke skrin. Jadi mereka katakan minda kita ni seperti projektor. Apa yang kita masukkan dalam diri kita, itulah yang dipancarkan ke sekeliling kita, itulah yang kita nampak. Yang kita nampak tu bukan apa? Dia adalah apa yang digambarkan oleh minda kita. Realitinya begitu. Dan bagaimana law of attraction berfungsi? Saya bahas dulu law of attraction yang asal ya. Nanti kita akan masuk pada bahagian seterusnya, bagaimana hukum tarikan ini disinkretism dengan ajaran Islam. Jadi daripada satu buku. Dulu saya minat bisnes. Saya pernah minat bisnes, belajar benda macam pemasaran dan sebagainya. Jadi saya suka baca buku motivasi. Jadi antara saya baca buku ni, Secret of the Millionaire Mind. Saya percaya ramai orang yang belajar bisnes, dia akan baca buku ni. Dan buku ni mempunyai ajaran hukum tarikan yang kufur. Bukan biasa-biasa, kufur ajaran dalam buku ni. Memang ada benda yang kita nampak bagus, rahsia minda jutawan, bagaimana untuk kita menjadi jutawan. Tapi dalam buku ni dia selit sekali mengenai ajaran kufur. Jadi bagaimana hukum tarikan berfungsi berdasarkan buku ni? Dalam law of attraction ni dia ada dua benda. Yang pertama, the mind, yaitu fikiran kita. Yang kedua, the universe, ataupun alam semesta ini. Jadi hukum tarikan mengatakan minda kita ni ada kuasa. Minda kita ni dia connect.
dengan alam. Sejauh mana alam itu, minda kita terhubung. Dengan matahari, dengan berkilo-kilometer pun minda kita terhubung. Dan minda kita ni mempunyai kuasa seumpama magnet yang mempunyai tenaga tarikan dan dia memancarkan gelombang atau frekuensi kepada alam semesta. Kemudian gelombang daripada minda itu dan gelombang daripada minda kita itu dipancarkan secara otomatik. Dan kita bangun saja, minda kita memancarkan gelombang. Kita tidur, minda kita memancarkan gelombang ke alam semesta, dan benda ni tidak boleh dihentikan. Jadi mereka kata sepanjang, contohlah sekarang kita duduk kan, saya bersama tuan-tuan, bersama hadirin, minda saya tengah memancarkan gelombang. Dan mereka katakan begitu. Yang memberi pengaruh. Cuma bezanya dalam law of attraction ni, kalau magnet berfungsi menarik kutub yang berlawanan, kutub utara tarik kutub selatan, selatan tarik utara. Tapi dalam hukum tarikan ni dia lain. Perkara yang sama menarik perkara yang sama. Perkara kita fikir positif, dia akan tarik perkara yang positif. Kita fikir negatif, dia akan tarik perkara yang negatif. Dan tarikan di sini bukan metafora, tapi dia hakikat. Like always attract likes. Dan fikir positif akan menarik perkara positif, fikir negatif akan menarik perkara negatif. Nampak menarik? Nampak tidak masalah. Kita akan tengok nanti macam mana kata-kata daripada golongan-golongan ini. Jadi apabila kita pancarkan gelombang daripada minda kita, alam ni, the universe, dia akan terima kita punya pancaran gelombang minda. Kemudian dia akan balas. Dia akan balas sesuai dengan gelombang yang kita pancarkan kepada the universe. Kalau kita punya minda pancarkan gelombang yang positif, the universe akan beri tindak balas untuk beri kita perkara-perkara yang positif. Kalau kita pancarkan perkara yang negatif, the universe akan membalas untuk memberi kepada diri kita perkara-perkara yang negatif, perkara yang buruk dan sebagainya. Dan dalam proses alam semesta ataupun the universe menerima gelombang daripada fikiran kita ni, dia tidak mampu untuk membezakan. Ini disebut dalam buku ni. The universe ni dia tidak mampu untuk membezakan apa yang kita mau dan apa yang kita tidak mau. Dia cuma balas sesuai dengan gelombang yang dipancarkan. Contohnya, contoh konsep ajaran ni. Kalau kita fikir kita selalu mengalami kerisauan, kita ditipu orang lain, kita selalu bimbang ditipu, maka gelombang minda kita akan terpancar ke alam semesta. Alam semesta dia tidak faham. Dia tidak faham itu yang kita mau ataupun kita tidak mau. Jadi dia akan bagi pancaran gelombang semula. Dia akan hadirkan dalam hidup kita para penipu. Dia tidak boleh faham. Boleh faham? Dia tidak boleh faham. The universe tu dia tidak boleh faham apa yang kita mau, apa yang kita tidak mau. Apa saja gelombang yang kita pancarkan, dia akan balas balik sesuai dengan gelombang tersebut, walaupun itu perkara yang kita tidak mau. Dan hukum tarikan ni, mereka mengatakan hukum tarikan ni adalah berdasarkan kuantum fizik. Ini saya tengok video ceramah daripada pembawa ajaran ni, daripada seberang, daripada Indonesia, misalnya cukup terkenal di Malaysia, nanti kita akan sebut. Dan antara buku yang menyebarkan ajaran hukum tarikan ni adalah buku The Secret, karya Rhonda Byrne. Dikatakan bahawa hukum tarikan berfungsi dengan kuantum fizik. Saya tidak belajar kuantum, saya tidak belajar fizik, tapi saya bertanya kepada beberapa rakan yang mempelajari ilmu fizik kuantum berkenaan perkara ni untuk mendapatkan penjelasan. Jadi dalam buku The Secret, saya tidak buku The Secret ni, tapi saya dah baca versi e-book dia. Dan dalam buku The Secret ni, Rhonda Byrne ni dia beritahu bahawa
apa yang dibawa oleh hukum tarikan ni adalah berdasarkan hukum kuantum fizik. Kemudian dia bawakan beberapa nama individu yang menyokong ilmu hukum tarikan ni. Tapi bila saya cuba cari, saya tidak nampak fakta yang jelas apa idea kuantum ataupun fizik, sains yang menyokong idea ni. Jadi apa yang dibawa oleh penulis buku The Secret ni hanyalah dakwaan semata-mata. Sebab kalau kita jumpa golongan ni, contoh kita cuba betulkan ajaran mereka, mereka akan bagi alasan dengan ilmu kuantum fizik. Jadi tanpa hujah dalam buku The Secret tu, tanpa sebarang hujah, tanpa sebarang bukti, maka dakwaan dalam buku tersebut kita tidak boleh terima. Dan daripada satu segi yang saya tengoklah, teori kuantum yang mungkin cuba dikaitkan dengan hukum tarikan ni adalah satu kuantum yang disebut sebagai quantum entanglement, keterkaitan kuantum. Dia nampak seperti itu. Ini berdasarkan kata-kata seorang penulis daripada seberang yang bernama Nasrullah. Mungkin ada yang kenal Nasrullah ataupun disebut sebagai Pak Nas. Saya kena sebut nama dia sebab cukup terkenal dan ramai orang yang menyangka benda ni, apa yang dikatakan ni adalah perkara yang betul. Sebab dia cukup terkenal. Mungkin ada di dalam ruangan ini yang kenal nama ini. Dan ini berdasarkan kata-kata Pak Nas yang mana dia sebut dalam buku dia Rahsia Magnet Rezeki, bahawa kita dalam dunia kuantum adalah satu, sama dan terhubung. Persoalannya, betulkah hukum tarikan ini berdasarkan kuantum, quantum entanglement? Jawapannya adalah tidak. Kenapa tidak? Sebab dalam quantum entanglement tidak ada pernyataan yang menyatakan tenaga tarikan bagi suatu zara yang sama energinya. Yang wujud hanyalah keterkaitan antara zara yang asalnya satu, kemudian dipisahkan dan masih wujud keterkaitan antara keduanya. Mungkin ada yang tak faham pasal benda ni tak apa, dengar saja sebab benda ni melibatkan perkara kuantum fizik. Yang mana dalam eksperimen sebenarnya, dalam quantum entanglement sebenarnya, satu zara yaitu cahaya foton telah dipisahkan. Kemudian apabila zara cahaya itu dipisahkan, satu diletak di sini contoh, satu lagi diletak di diletak di papar lah contoh. Apabila zara yang di sini itu berubah, yang di sana juga mengalami perubahan. Di sana ada keterkaitan di antara dua zara yang dipisahkan. Tapi di dalam eksperimen tersebut tidak ada menyatakan bahwa dua zara yang dipisahkan ini dia akan saling tarik menarik dan bercantum semula. Bahkan apa yang disebut dalam eksperimen tersebut menyelisihi apa yang disebut oleh penulis Rahsia Magnet Rezeki. Dalam buku Rahsia Magnet Rezeki itu dia kata, dalam alam kuantum kita adalah satu, tapi hakikatnya dalam alam kuantum tu daripada eksperimen-eksperimen zara itu boleh dipisahkan, wujud pemisahan di sana. Jadi tidak ada bukti yang menyatakan bahwa benda ini berkaitan dengan kuantum. Dan selain itu dinyatakan juga oleh penulis buku Rahsia Magnet Rezeki, dia kata alam kuantum ni kita mau akses, kita boleh akses dengan fikiran kita saja, dengan perasaan kita boleh akses alam kuantum. Sedangkan apabila saya bertanya dengan rakan saya yang belajar fizik ni, saudara Abdullah Izzat, dia beritahu kalau kita mau akses kuantum ni kita perlu kepada matematik. Kita perlu kepada calculation, pengiraan matematik, dan kita perlu kepada alat. Jadi kalau orang mengatakan kita boleh akses dunia kuantum dengan perasaan kita, dengan fikiran kita semata-mata, ini adalah satu perkara yang tidak benar berkenaan dunia kuantum fizik. Dan lagi satu yang menunjukkan batilnya hukum tarikan ini daripada segi sains. Mereka mengatakan, golongan hukum tarikan, kalau kita tengok dekat Facebook, kalau kita jumpa, mereka selalu mengatakan vibration.
Okay. Bila kita berada dalam keadaan positif, kita akan mengeluarkan vibration yang tinggi. Kita akan mengeluarkan vibration yang tinggi. Maksudnya vibration yang tinggi itu adalah vibration, getaran yang baik, gelombang yang baik. Bila kita dalam keadaan negatif, kita sedang bersedih, kita sedang dirundung masalah, kita sedang marah, emosi kita tidak bagus, kita akan memancarkan gelombang yang negatif. Gelombang negatif ni gelombang yang rendah. Sedangkan di dalam sedangkan di dalam sains, tinggi atau rendah tidak menentukan sesuatu gelombang itu sebagai baik atau buruk. Dalam ilmu sains, frekuensi. Frekuensi ini, kalau frekuensi itu tinggi tidak bermakna dia bagus. Kalau frekuensi itu rendah tidak bermakna dia baik. Bahkan yang sebaliknya berlaku dalam sains, menyatakan frekuensi yang tinggi itu boleh memberikan kemudaratan kepada diri kita. Di dalam sains, frekuensi yang tinggi mempunyai radiasi yang tinggi dan mampu memudaratkan diri kita, seperti sinar gamma, sinar ultra ungu. Kalau kita kena sinar gamma, contoh X-ray, frekuensi X-ray itu dia pancarkan frekuensi yang tinggi. Tapi adakah frekuensi tinggi daripada X-ray itu bagus untuk tubuh badan kita? Tidak. Letupan bom nuklear, dia memancarkan gelombang frekuensi yang cukup tinggi. Adakah kita akan selamat? Tidak. Jadi ini menyelisihi ilmu sains yang sebenarnya. Dan begitu juga frekuensi yang rendah dalam sains tidak memudaratkan diri kita. Contoh frekuensi yang rendah adalah frekuensi gelombang radio AM. Hari-hari kita berinteraksi dengan gelombang radio, telefon kita memancarkan gelombang elektromagnet, radio yang kita pakai dalam kereta. Tetapi adakah gelombang itu memudaratkan diri kita? Tidak. Dia tidak mampu memberikan kemudaratan. Jadi jelasnya mengatakan hukum tarikan ini dia berkaitan dengan sains, ini adalah satu kekeliruan yang cukup besar. Bahkan sains menyelisihi ajaran hukum tarikan ini. Bahkan di barat, ajaran hukum tarikan ini mendapat kritikan daripada segi sains, daripada ahli-ahli psikologi. Antaranya Jenna Bedley, Neil Faber, Benjamin Radford. Banyak ahli sains yang terdiri daripada kalangan ahli psikologi mengkritik hukum tarikan ni. Kenapa mereka kritik? Sebab hukum tarikan ni dia boleh memberikan kesan yang tidak baik kepada psikologi seseorang dalam jangka panjang. Ini mungkin tiada dalam nota tuan-tuan. Jadi kalau mau catat boleh catat. Beberapa hari lalu saya terjumpa satu catatan, yang mana dalam catatan tu saya cuba cari dekat Google, di mana terdapat dakwaan yang mengatakan Albert Einstein menyokong hukum tarikan. Di mana ada satu kata-kata lah, kalau kita cari dekat internet, kata-kata ni cukup popular, disandarkan kepada Einstein. Saya tiada nukil pula dalam nota saya. Cuma dalam kata-kata tu dia mengatakan Albert Einstein ni menyokong hukum tarikan. Macam mana kita mau dapat sesuatu, kata Albert Einstein, kita pancarkan frekuensi yang match, sepadan dengan frekuensi benda yang kita mahu. Jadi seolah-olah Albert Einstein ni dia menyokong hukum tarikan, law of attraction ni. Tapi bila saya cari, benarkah kata-kata tersebut sebagai kata-kata Albert Einstein? Menurut quote investigator.com, kata-kata tu dia bukanlah kata-kata milik Albert Einstein. Sekejap saya cuba tengok dia punya poster. Kata-kata Albert Einstein tu macam ni. Everything is energy. And that's all there is to it. Match the frequency of the reality you want, and you cannot help but get that reality. It can be no other ways. This is not philosophy, this is physics. Boleh tengok dekat Facebook saya, Suhili Naik, ada catatan satu hari yang lepas
berkenaan kata-kata tu. Jadi kata-kata tu sebenarnya bukan kata-kata Albert Einstein. Albert Einstein ni dia tidak pernah menyokong law of attraction ni. Dan biasalah orang dalam agama pun ada hadis palsu. Orang cipta hadis palsu untuk menyokong ajaran mereka. Begitu juga dalam dunia sains, ada orang yang sengaja mereka-reka kata-kata yang disandarkan kepada tokoh-tokoh sains untuk menyokong ajaran mereka yang menyimpang daripada sains. Jadi kata-kata itu bukan kata-kata Einstein. Tapi bila saya cari daripada laman web Quote Investigator tu, dia beritahu sebenarnya kata-kata tadi itu adalah milik seorang lelaki yang bernama Daryl Anka. Dalam laman sesawang dia bashar.com. Dan dia kata kata-kata itu adalah daripada Bashar. Jadi itu adalah kata-kata seorang individu yang bernama Daryl Anka. Daryl Anka ni siapa? Bila saya selidik latar belakang Daryl Anka ni cukup menghairankan. Sebab Daryl Anka ni dia kata dia ni pengamal ilmu channeling. Kalau dalam bahasa kita ilmu menurun. Dia mendakwa dia boleh berhubung dengan satu makhluk asing multidimensi yang bernama Bashar. Jadi Bashar itu makhluk asing multidimensi yang berada di masa depan. Jadi kata-kata ini dia dapat daripada makhluk asing multidimensi yang berada di masa depan. Kalau kita lah sebagai orang yang waras, kita dengar sejak orang yang mendakwa diri dia boleh mengaku berinteraksi dengan makhluk asing multidimensi, kita pun rasa ini orang betul ataupun tidak, kan? Nampak pelik. Dan jelasnya ini adalah benda yang mengarut daripada segi sains. Bagaimana kita boleh mampu berkomunikasi dengan orang yang berada di masa depan? Bukannya menggunakan alat sains, tapi menggunakan ilmu menurun. Ilmu menurun ni macam ilmu apa? Bomoh, ataupun dukun. Kadang-kadang dukun tu dia mau merawat orang, dia menyeru jin, dia menyeru makhluk halus masuk dalam badannya, untuk berkomunikasi, untuk merawat dia punya pesakit. Begitulah ilmu channeling ni. Jadi kalau kita percaya perkataan-perkataan tersebut daripada Daryl ni, apa beza kita mempercayai bomoh? Hakikatnya dia ni adalah pembawa ajaran yang berbentuk perbomohan. Okey, jadi fatwa berkenaan hukum tarikan. Fatwa berkenaan hukum tarikan, benda ni sebenarnya sudah difatwakan menyeleweng sudah lebih 10 tahun. Okay. Mungkin kita di Malaysia kita baru dengar berkenaan hukum tarikan ni bermasalah mungkin beberapa tahun kebelakangan ni. Tetapi di tanah Arab fatwa berkenaan ni sudah keluar dalam satu laman web fatwa islamqa.com yang diselia oleh Syekh Muhammad bin Saleh Al-Munajjid pada fatwa nomor nomor 112.000 43 yang bertarikh pada 20 Ogos 2008. Bayangkan, hukum tarikan ni sudah ada fatwa dia di dunia Arab pada tahun 2008 lagi berkenaan hukum tarikan ni. Mereka diajukan soalan berkenaan buku The Secret, sebab masa tu dalam tahun 2008 sebelum tahun 2010 buku The Secret ni cukup terkenal di bahasa Arab, di negara Arab, sehingga diterjemahkan buku The Secret tu ke dalam bahasa Arab. Jadi orang ramai bertanya kepada para ulama, benarkah ajaran yang dibawa dalam buku The Secret ni? Jadi pada tahun 2008 lagi sudah ada fatwa yang menyatakan buku The Secret ni adalah buku yang mempunyai ideologi yang kufur. Ideologi yang kufur, menyeleweng, syirik daripada ajaran Islam. Dan begitu juga dalam satu buku yang ditulis oleh Syekh Abdullah Saleh Al-Ujairi telah menulis, dia telah baca buku The Secret karya Rhonda Byrne tu dan hukum tarikan, dan dia telah menulis satu buku yang berjudul Khurafat As-Sir, yang mana buku ni telah diterbitkan juga pada tahun 2008. Tahun 2008, sudah berapa lama? 12 tahun. Sekarang tahun 2020. Sudah 12 tahun hukum tarikan ni terkenal di negara Arab, dan kekufuran ajaran ni
dibongkarkan oleh para ulama. Tapi sayangnya di Malaysia benda ni kurang kita dengar penjelasan berkenaan ni, sampailah ke belakangan benda ni. Dan saya pun sebenarnya menunggu kalau ada fatwa yang dikeluarkan, tapi setakat ni belum ada lagi. Cuma satu hari saya harap bila benda ni disentuh semula daripada asatiza sebelum ni yang menyentuh berkenaan New Age Movement, harap satu hari nanti para ulama di Malaysia akan duduk berbincang untuk menjelaskan berkenaan. Sebab Law of Attraction ni dia sudah masuk ke pelbagai bidang dalam masyarakat kita. Dia masuk dalam bisnes, dia masuk dalam motivasi, dia masuk dalam kesihatan, dia masuk dalam parenting, dia masuk dalam sekolah. Pernah ada pelajar, dia rakan kenalan Facebook, dia bagi tahu berkenaan Law of Attraction ni, inilah yang diajar dulu di sekolah, dia kata. Tak tahulah, mungkin ada motivator yang datang pergi sekolah dia orang bagi tahu berkenaan Law of Attraction tu. Secara serba sedikit. Jadi benda ni dia sudah masuk dalam masyarakat kita. Jadi cukup bahaya. Kalau tuan-tuan buka YouTube, type hukum tarikan, akan keluarlah banyak video-video daripada tokoh luar negara dan tokoh tempatan ini yang cukup menyedihkan, menjelaskan hukum tarikan ini, mengajarkan kepada masyarakat kita. Okey. Dan seterusnya fatwa daripada Syekh Dawi Al-Usaimi dalam satu soal jawab yang dimuat naik ke laman sesawang YouTube pada tahun 2016. Okay. Beliau menyatakan bahawa hukum tarikan ni adalah perkara sesat. Okay, ini dia bagi fatwa berkenaan hukum tarikan yang asal ya, yang belum disinkretism dengan ajaran Islam. Jadi perkara ni adalah sesat, kufur. Okay. Demikian juga yang dinyatakan dalam beberapa laman sesawang soal jawab agama dalam bahasa Arab. Okay, cuma kalau dalam soal jawab bahasa Melayu, fatwa-fatwa masih belum ada yang diterjemahkan setakat ni. Okay, jadi masalah dalam hukum tarikan, kita coba kupas masalah hukum tarikan ni daripada segi akidah Islam. Apa masalah dia? Kalau kita jumpa golongan hukum tarikan, mereka mendakwa ilmu hukum tarikan ni tujuannya baik. Tujuannya baik. Apa tujuan dia? Dia mau macam mana untuk kita jadi manusia yang berjaya. Dia mau tolong kita bagaimana mau jadi manusia yang kaya. Dia mau tolong kita bagaimana untuk jadi manusia yang hebat. Orang yang dengar pun dengar, dan orang yang dengar pun fikir, wah bagusnya ilmu hukum tarikan ini. Tapi kalau kita kupas secara lebih dalam, kita akan nampak kesesatan dalam hukum tarikan ini adalah satu perkara yang cukup dahsyat. Yang pertama, masalah hukum tarikan ini dia membawa kepada syirik dalam perkara rububiyah. Okay. Hukum tarikan menyatakan minda kita mempunyai kuasa. Okay. Mempunyai kuasa, dan kuasa ini saya ulangi bukan kuasa sekadar metafora, tetapi hakikat. Okay. Mereka percaya minda kita ni memang betul-betul mempunyai kuasa, mungkin kuasa psikik. Okay. Seperti kuasa psikik begitu, yang mana dia memancar ke alam semesta dan mengatur alam ini. Okay. Sedangkan hakikatnya dalam Islam, minda kita ni dia tiada kuasa pun. Tiada kuasa. Kuasa apa yang boleh ada dalam minda kita? Paling-paling pun yang disebut dalam Al-Quran, berfikir. Untuk kita berfikir, membezakan mana yang baik, mana yang buruk, untuk kita membuat keputusan. Bukannya ada kuasa psikik. Ini lagi satu, ada yang mengajar dalam masyarakat kita, oh minda kita ni ada kuasa psikik, maka sibuklah orang kita belajar ilmu macam mana mau kasih bengkok sudut dengan fikiran. Okey. Jadi apa yang dinyatakan, kita tengok petikan daripada buku The Secret karya Rhonda Byrne ni. Tengok dalam ini yang saya sebut, ini saya bawa 3 nukilan saja dalam nota ni. Tapi kalau tuan-tuan baca buku The Secret ni, tuan-tuan akan nampak lagi banyak ayat yang bermasalah. Okay. Jadi antara ayatnya kata Rhonda Byrne, so we are the creators.
not only of our own destiny, but ultimately we are the creators of universal destiny. Jadi katanya, kita ni adalah pencipta, kata Rhonda Byrne. Bukan saja untuk takdir diri kita, tetapi kita adalah pencipta untuk takdir universal. Kita adalah pencipta takdir untuk universal dan diri kita. Sebagai umat Islam, kita percaya bukan kita yang mencipta takdir, tetapi Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tidak menciptakan takdir. Kita berusaha, kita bertawakal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hasil itu yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita bertawakal pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi kata Rhonda Byrne, we are the creators. Kita adalah pencipta. Takdir diri kita sendiri. Jadi mereka ini mengatakan begitulah. Jadi ada sekutu di sana, ada unsur syirik. Kita percaya bahwa kita ni adalah pencipta yang setaraf dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan yang ni lagi dahsyat, kata Rhonda Byrne, you are God in a physical body. Kamu adalah Tuhan dalam bentuk fizikal. Kamu adalah Tuhan dalam bentuk fizikal. Jadi ini membawa kepada akidah wahdatul wujud. Ini ada satu buku yang saya pikir cukup bagus lah. Sebagai pengenalan, buku ini nipis saja. Menguak New Age Movement. Buku ini sebenarnya adalah terjemahan daripada buku bahasa Arab, Haraka Asr Al-Jadid. Dia menjelaskan bagaimana New Age Movement ni, dia antara akidah yang dia bawa adalah wahdatul wujud ke dalam masyarakat, pantheism. Tiada yang wujud, segala-galanya melainkan adalah Tuhan. Jadi kalau segala-galanya Tuhan, ini yang masalah. Tak lama lagi boleh jadi gila. Seterusnya dia kata lagi dalam buku, the universe emerged from thought. We are the creators not only of our own destiny, but also of the universe. Ini lebih kurang macam tadi dia kata. Cuma dia kata the universe emerged from the thought. Jadi alam ni terwujud daripada kita punya pikiran kita, hati kita, kepercayaan kita. Itu yang mewujudkan alam ini. Jadi kalau begitu, siapa yang mewujudkan diri kita? Jadi dia kembali semula kepada teori al-faid. Alam ini tercipta macam mana? Limpahan daripada zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan mereka kata suatu kebaikan dan keburukan yang menimpa diri kita adalah hasil fikiran kita. Sedangkan dalam Islam kita diajarkan bahwa setiap kebaikan dan keburukan yang hadir itu adalah tertakluk kehendak, izin dan kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah yang mencipta segala-galanya. Kita buat sesuatu, kalau Allah Subhanahu wa ta'ala tidak izinkan, tidak akan dapat apa yang kita mahu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Bukan kita Tuhan, tapi Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu yang pertama. Jadi masalah dia syirik kepada rububiyah yang membawa kepada wahdatul wujud. Yang kedua, menyatakan alam semesta sebagai berhala. Ini kata-kata T. Harv Eker dalam buku dia ni. Saya suka baca buku motivasi dulu. Jadi bila saya baca sampai satu part tu, saya terkejut tengok T. Harv Eker punya perkataan. Daripada sisi lain, mereka menganggap alam ni seperti makhluk hidup. Kalau kita alam semesta lah. Tapi bagi mereka alam semesta ni seumpama mempunyai jiwa, makro yang besar. Kita ni makro. Jadi dalam satu kata-kata T. Harv Eker dalam buku Secret of Millionaire Mind ni, dia kata, at this point in the Millionaire Mind seminar, I teach people the special prayer I created after my experience under the tap. Of course, it's a little tongue-in-cheek, but the lesson is obvious. It goes like this. Dia kata-kata ini dia punya, dia kata dia cipta satu doa. Dia cipta satu doa di mana dia kata it goes like this. Universe, if anyone has something great coming to them and they are not willing to take it, send it to me. I am open and willing to receive all of your blessing. Thank you. Jadi dia cipta satu doa, prayer.
cipta satu kata-kata doa, dia sebut kepada alam semesta, wahai alam semesta, kalau ada seseorang yang tidak sanggup terima benda yang hebat untuk datang pada hidup mereka, bagi pada aku, berikan pada aku bersedia untuk menerima segala kamu punya blessing, rahmat, terima kasih. Jadi dia ajar doa yang macam ni. Mungkin ada yang anggap kata-kata Tihab Ika ni sekadar perumpamaan saja untuk kita berinteraksi dengan alam. Tapi sebenarnya dia bukan sekadar perumpamaan. Memang dia orang punya akidah macam tu. Dia percaya universe ni kita boleh berinteraksi dengan mereka, boleh bersatu dengan alam. Dan kita kena faham lah, dalam Islam janganlah kita suka-suka ucap benda ni kita sebut je, tapi dalam hati tidak begitu. Dalam hati saya tidak percaya pun begitu, walaupun saya ikut cakap kata-kata Tihab Ika. Contohlah, ada orang bercakap begitu, tidak boleh. Dalam Islam, perkataan kufur tidak boleh diucap sekadar main-main. Tidak boleh main-main. Kita bagi penerangan, itu ya boleh. Tapi kalau untuk kita sebut sebagai kita punya meditasi, sebagai untuk mengisi rohani kita, tidak boleh. Benda-benda kufur tidak boleh diucap secara sembarangan. Dan dalam Islam, perkara yang boleh menyebabkan kita terkeluar daripada agama ada 3. Yang pertama, keyakinan kita. Yang kedua, lisan. Ketiga, perbuatan. Satu orang, walaupun dia tidak niat dalam hati, dia pergi sujud pada berhala, adakah dia boleh terkeluar daripada agama Islam? Dia tidak niat pun, dia sekadar main-main. Pergi rumah ibadat agama lain, dia pergi sujud dekat semua patung. Dalam hati dia niat main-main saja, boleh terkeluar daripada Islam? Boleh. Sebab itu Islam cukup menjaga kita dalam perkara ni. Jangan main-main perkara agama. Kalau mau ucap benda-benda yang jauhkan daripada kehidupan kita. Dan itulah, tengok-tengoklah kalau ada saudara mara, kenalan yang baca buku ni, ingatkan mereka, buku ni berisi kekufuran yang dahsyat. Jangan dipegang. Mungkin ada benda yang bagus, tapi benda yang kufur dalam buku ni cukup dahsyat. Apa guna kita menjadi seorang jutawan, kaya dan berjaya, tapi dalam hati kita kufur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang ketiga, seterusnya, golongan ini menafikan qada dan qadar. Jadi mereka mengatakan, apabila seseorang menghantar gelombang tertentu kepada alam semesta, lalu apa yang diharapkan tidak berlaku, maka mereka akan kata ataupun anggap itu adalah disebabkan lemahnya gelombang yang dihantar kepada alam semesta. Jadi mereka akan lebih giat untuk melakukan pelbagai ritual, menguatkan gelombang minda supaya hajat yang diinginkan tercapai. Contohlah, dalam bisnes, dalam sales, jualan tahun ni, bulan ni drop. Bos tanya, macam mana jualan bulan ni? Jatuh bos, berapa? 5,000 saja bos. Macam mana ni? Bulan lepas kita punya sales, kita punya jualan 50,000, macam mana boleh drop sampai 5,000? Mungkin kamu punya vibration, kamu punya frekuensi tidak cukup bagus. Siap? Jadi kamu kena usaha lagi, kasih bagus lagi kamu punya frekuensi, supaya kita punya jualan boleh up lagi tinggi sampai juta satu bulan. Jadi dia sudah sandarkan di sana, kekayaan, rezeki itu datang daripada mana? Daripada sini, daripada law of attraction, bukan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sedangkan kita dalam Islam, kita yakin, kita percaya, kita usaha. Keuntungan semua itu, kerugian itu adalah asam garam kehidupan, ujian. Kita usaha, tapi hasil itu ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi golongan law of attraction, bila rugi, ini semua gara-gara kita punya vibration. Mungkin tercampur sedikit vibration yang negatif, frekuensi yang negatif, ataupun fikir bukan-bukan. Akhirnya kita punya sales
daripada 50.000 drop pergi 5.000 sejak 1 bulan. Semua disalahkan kepada vibration, frekuensi. Akhirnya tidak beriman kepada qada dan qadar. Jadi mereka kata mau lagi hebat kena belajar untuk kuatkan frekuensi. Jadi macam-macam lah diajar. Contoh, kalau mau frekuensi minda kita jadi kuat, pergi berdoa di tepi pantai. Ini Ustaz Masri ada sebut kan. Contoh, kalau mau kita punya vibration, kita punya frekuensi kuat sampai pada Allah Subhanahu wa taala, Allah makbulkan, pergi berdoa di tepi pantai. Tengok laut, kan, duduk bagus-bagus kan, di waktu petang kan. Ni masa ni vibration kita tengah tinggi, doa. Kalau kita submit doa, makbul. Jadi dia orang akan cari masa-masa begitu sampai mereka mengubah benda berkaitan agama. Mereka pun kata, oh masa makbul doa tu sebenarnya vibration kita tinggi dan sebagainya kan. Pandai-pandai mentafsir agama itu mengikut acuan law of attraction. Okey, itu dari segi law of attraction yang versi asal dia, yang memang kalau kita dengar pun benda ni kufur sebab percaya kepada kuasa minda. Okey, sekarang kita tengok pula nota yang seterusnya berkenaan law of attraction yang cuba diislamisasi. Okey, ini benda yang berlaku. Sebab orang kita ni, dia bila dia pergi luar negara, dia baca buku law of attraction, dia akan cuba benda ni menarik lah. Tapi law of attraction sebut the universe, tak apa kita ubah sikit. Tukar daripada the universe tu kepada Allah Subhanahu wa taala. Tukar daripada ucapan-ucapan yang dicipta oleh Tuhan mereka, tak apa kita guna doa-doa bahasa Arab contohnya. Diubah, berlaku sinkretism. Sinkretism ni apa? Penggabungan dua ajaran yang berlawanan. Law of attraction berlawanan dengan ajaran Islam, digabungkan, maka terhasil satu ajaran baru yang menyelewengkan ajaran Islam. Jadi hukum tarikan mendakwa bahawa setiap fikiran adalah doa, ataupun biasa disebut, ada yang sebut feeling is prayer. Dan maka penting bagi seseorang untuk berfikir apa yang dia mahukan, bukannya berfikir apa yang dia tidak mahukan, ataupun berdoa dijauhkan daripada apa yang dia tidak mahu. Dan mereka mengatakan kalau kita berdoa apa yang kita tidak mahu, maka itulah yang akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Contoh, contoh kefahaman mereka. Apabila seseorang berdoa agar diberi rezeki yang banyak, dalam masa yang sama dia merasa sedih kerana mengalami kesempitan keuangan, maka Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan dia terus sempit dalam keuangan. Sebab mereka tidak ambil kira apa yang kita sebut semata-mata, tapi apa yang kita rasa dalam hati kita. Apabila seseorang meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar dijauhkan daripada penyakit, maka Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan orang itu tertimpa penyakit. Dan kerana fikiran takut terhadap penyakit yang berada dalam fikirannya itu adalah doa. Begitu juga apa saja yang kita fikir, positif atau negatif, semua itu akan menjadi doa. Okey, kita tengok petikan daripada buku Rahasia Magnet Rezeki. Buku ni cukup terkenal. Kalau tuan-tuan cari dekat Shopee, tengok berapa sales dia, berapa jualan buku ni. Kita akan nampak jualan buku ni setiap bulan memang cukup terkenal. Ataupun tuan-tuan cari dekat Facebook, type dekat atas hashtag Rahasia Magnet Rezeki ataupun Magnet Rezeki, akan keluarlah banyak catatan pengguna Facebook berkenaan perkara ni. Jadi kata Nasrullah dalam buku dia Rahasia Magnet Rezeki halaman 48, dia kata macam ni. Ni bahasa Indonesia, boleh faham juga kan bahasa Indonesia? Jadi dia kata, misalnya anda melihat seorang koruptor, perasua, apa yang ada dalam fikiran anda? Mungkin anda berfikir seperti ini, mampus loh, mati aja sekalian, mending dicincang-cincang, dasar sampah masyarakat.
Dan apa yang terjadi dalam pikiran Anda ketika keluar pikiran seperti itu, sebuah energi terpancar di alam dan menjadi doa, ya Allah jadikanlah aku mampus, dan jadikan aku mati sekalian, jadikan aku dicincang-cincang, dan jadikan aku sampah masyarakat. Bila kita pikir begitu, dan semua doa itu dikabulkan, dan sebentar lagi semua itu akan terwujud menjadi nasib kita. Dan stop, na'udzubillah min dzalik. Dan fakta koruptor ditangkap, malah malah menjadi doa yang tidak baik ke kita, kepada kita. Kayak ini dia kata dalam buku dia. Ini 1/4. Kalau saya nukil daripada buku rahasia magnet rezeki itu, ada banyak lagi perkataan yang lebih kurang macam ini. Sampai menafikan fakta reality, tidak berpijak di atas reality. Bagi contoh lain, ada, seingat saya dia kata macam ni, dia kalau ada kata-kata kebanyakan manusia dalam dunia ini macam mana? Saya lupa saja. Cuma itulah dia kata macam dia punya kata-kata tu menolak reality, menolak fakta. Maksudnya kita jangan hidup di atas fakta, tapi hidup di atas emosi. Dan dalil yang masyhur bagi mereka untuk kata macam ni adalah satu hadis yang mana Allah Subhanahu wa taala sebut, ana inda dhanni 'abdi bi. Ana inda dhanni 'abdi bi. Aku menurut sangkaan hamba-Ku. Ini saya pernah dengar juga benda ni. Pernah tengok dalam satu ceramah motivasi, motivator terkenal dekat Malaysia, dia guna hadis ni jugalah. Anda perlu sebut nama, tapi tuan-tuan boleh tahu juga tu. Okay? Mereka berhujah dengan hadis ni bahawa setiap sangkaan kita nampak orang yang miskin, contoh, kita pikir aduh miskinnya dia, maka dia kata okey, minda kita akan pancarkan gelombang, ya Allah jadikan aku miskin. Kita nampak orang jahat, pergi pencuri, pecah rumah orang, kita nampak orang pergi bakar kereta orang, kita tercetus dalam fikiran kita, teruknya orang ini, pentingkan diri. Maka kata golongan law of attraction, kalau kita fikir begitu, nanti vibration dari kepala kita keluar, terbit menjadi doa, ya Allah jadikan aku orang yang begitu. Dia punya kata-kata. Jadi menjawab kekeliruan, betulkah hadis ni ana inda dhanni abdi? Betulkah hadis ni adalah dalil hukum tarikan? Untuk kita faham sesuatu dalil, kita kena tengok keseluruhan dia punya teks. Jangan kita potong, ambil separuh, kemudian kita faham ikut diri kita sendiri. Kalau tidak jadi macam kes sebelum ni, kes apa, golongan batinia, pernah dengar kan? Kes yang fawailul lil musallin, celakalah bagi orang yang solat. Dia pun tafsir faham sendiri, habis. Akhirnya dia tidak mau solat, sebab dia kata kalau celakalah bagi orang yang solat, yaitu orang yang lalai daripada solat mereka. Dia faham sendiri. Akhirnya ada masa dia tidak mau solat, ada masa dia mau solat ikut suka hati dia. Ini cara yang salah dalam memahami dalil Al-Quran dan As-Sunnah. Jadi apa hadis tu secara lengkap kita tengok. Saya baca terjemahan dia lah. Okay. Sahih Al-Bukhari hadis nombor 7405 dan Sahih Muslim hadis nombor 2675. Okay. Hadis ni daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Nabi SAW berkata, Allah Subhanahu wa taala berkata. Jadi ini adalah hadis qudsi. Okay, aku menurut sangkaan hamba-Ku, dan aku bersamanya ketika dia mengingatiku. Sekiranya dia mengingatiku sendirian, maka aku mengingatinya sendirian. Sekiranya dia mengingatiku dalam khalayak ramai, maka aku mengingatinya dalam khalayak yang lebih baik daripada itu. Sekiranya dia mendekatiku sejengkal, maka aku mendekatinya sehasta. Okey, boleh baca sampai habis lah. Okey, daripada hadis ni kalau kita tengok konteks sangkaan yang disebut dalam hadis ini oleh Allah Subhanahu wa taala adalah sangkaan kita kepada
Allah Subhanahu wa taala, bukan sangkaan sesama manusia, tapi sangkaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sangkaan kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan sangkaan sama manusia. Jadi kalau kita jumpa orang yang kita tidak kenali kan, dalam keadaan yang mencurigakan, kita sangka buruk kepada dia, itu tidak akan menjadi doa kan, sebab untuk melindungi diri kita. Tapi golongan law of attraction, golongan hukum tarikan, mereka faham lain hadis ini. Dia potong separuh, dia potong, abaikan yang lain, ambil sedikit. Nah, itu sajalah yang dia pakai untuk dia tegakkan dia punya kefahaman. Jadi jelasnya sangkaan yang dimaksudkan dalam hadis ini bukan meliputi setiap sangkaan, fikiran ataupun perasaan yang bermain dalam minda seseorang, tetapi sangkaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam bahasa Arab, perkataan zon, dalam bahasa Arab bukan sekadar fikiran ataupun perasaan semata-mata, tetapi ia membawa kepada sangkaan fikiran yang disertai dengan perbuatan. Maksudnya kita sangka baik pada Allah Subhanahu wa taala, kita ibadah pada Allah Subhanahu wa taala. Begitu. Kita sangka, kita yakin, kita percaya bahwa Allah Subhanahu wa taala itu Maha Pengampun, kita bertaubat pada Allah Subhanahu wa taala. Bukannya kita yakin, tidak apalah, Allah Subhanahu wa taala itu Maha Pengampun, tidak apalah aku buat dosa, aku tidak ibadah kan. Allah itu kan Maha Pengampun. Jadi dia buat dosa, tidak mau ibadat pada Allah Subhanahu wa taala sebab dia sangka, dia fikir Allah itu Maha Pengampun. Ini bukan sangkaan. Ini bukan perkara, itu angan-angan. Itu bukan sangkaan, itu adalah angan-angan. Ibnu Qayyim Al-Jauziyah sebut dalam buku dia, Al-Jawabul Kafi, kalau setiap sangkaan yang tidak disertai dengan perbuatan ini bukan sangkaan, tapi ini bukan sangka baik, bukan harapan. Itu adalah angan-angan. Jadi kita sangka baik pada Allah Subhanahu wa taala, kita ibadah pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi pengajaran daripada hadis ini, bukan setiap pikiran adalah doa, bukan setiap perasaan adalah doa, tetapi menyatakan pada manusia itu agar bersangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala, bahwa Allah akan melipat gandakan pahala ibadah yang Allah Subhanahu wa taala berikan pada kita. Kita kena sangka baik pada Allah Subhanahu wa taala. Kita zikir sikit, Allah Subhanahu wa taala akan balas berkali ganda. Kita solat, ibadah sunat, Allah Subhanahu wa taala akan binakan mahligai di syurga untuk kita. Kita ucap satu kalimah, contoh kita ucap apa? Sayyidul istighfar. Dengan ucapan itu kita sangka baik pada Allah Subhanahu wa taala bahwa Allah Subhanahu wa taala akan mengampunkan dosa kita. Dan begitu cara untuk kita beramal dengan hadis ini. Kalau kita beribadah dengan ikhlas, yakinlah bahwa Allah tidak akan menyia-nyiakan ibadah kita. Kalau kita berdoa, yakinlah bahwa Allah Subhanahu wa taala akan memakbulkan ataupun akan gantikan lebih baik daripada apa yang kita minta. Kalau kita bertaubat, yakinlah bahwa Allah Subhanahu wa taala itu yang Maha Pengampun akan mengampuni dosa hamba-Nya. Jadi itu keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu sebenarnya hadis ini. Dan orang yang mengatakan Allah Subhanahu wa taala akan terima segala fikiran, perasaan negatif yang ada dalam diri kita sebagai doa, secara tidak sadar orang itu sebenarnya telah menuduh Allah Subhanahu wa taala dengan satu tuduhan yang buruk. Setiap sangkaan pikiran adalah doa. Kita fikir buruk, Allah akan makbulkan jadi doa. Kita fikir buruk, Allah akan jadikan kita buruk. Kita seolah-olah menuduh Allah Subhanahu wa taala itu tidak maha bijaksana, tidak maha mengetahui. Sehingga Allah Subhanahu wa taala tidak mampu bezakan, oh ini yang hamba aku kehendaki, oh ini yang bukan hamba aku kehendaki. Adakah Allah itu bersifat tidak tahu begitu? Jadi hukum tarikan nih, dia membawa kepada taktil, penafian sifat Allah Subhanahu wa taala, akidah mu'attilah. Menafikan Allah Subhanahu wa taala, tidak menafikan Allah Subhanahu wa taala mengetahui, menafikan Allah Subhanahu wa taala maha bijaksana secara tidak langsung.
Kita tidak katakan mereka setiap yang beramal dengan hukum tarikan itu dia ada perasaan gitu, tetapi mereka secara tidak sadar perbuatan itu telah menuduh Allah Subhanahu wa taala tidak tahu apa yang sebenarnya dikehendaki oleh hambanya. Bukan itu saja, hukum tarikan ini membuatkan ayat Al-Quran dan As-Sunnah yang menganjurkan agar kita berdoa dan menyatakan adab-adab dalam berdoa adalah sia-sia. Karena setiap masa kita sudah dalam keadaan berdoa. Setiap masa 24 jam fikiran kita memancarkan vibration, frekuensi, yang mana frekuensi itu naik sebagai doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau begitu apa artinya Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Al-Qur'an, ud'uuni astajib lakum. Apa artinya Allah Subhanahu wa taala suruh kita berdoa sedangkan kita berdoa 24 jam? Maka akan jadi sia-sialah ayat sedemikian. Oke, sekarang jam 9.27. Saya rasa sebenarnya isi benda ni tidak sampai 2 sesi. 1 sesi pun kita boleh selesaikan sebenarnya. Okay. Tapi mungkin kalau kita mau pecahkan kepada 2, boleh juga insya-Allah. Mungkin pada sesi berikutnya boleh. Ada soal jawab lagi. Oke, jadi seterusnya apa masalah dalam law of attraction ni? Dia penyelewengan dalam adab berdoa. Oke. Kalau kita jumpa golongan hukum tarikan, mereka menyatakan kita menarik perkara yang menjadi tumpuan kita. Oke. Justru pengamal ajaran ini beritahu hendaklah kita jauhi fikiran dan perkataan yang mengandungi perkara negatif yang tidak kita mau. Ini karena apabila kita berfikir sedemikian, maka perkara itulah yang akan ditarik dalam kehidupan kita. Jadi natijanya diorang percaya kalau kita berdoa jangan ada perasaan sedih. Kalau kita berdoa jangan ada perasaan negatif. Jangan ada perasaan marah. Jangan ada perasaan yang tidak elok. Jangan ada perasaan sebegitu. Jangan ada perasaan fikir benda yang kita tidak mau. Kena fikir benda yang positif saja. Kena fikir benda yang kita mau saja. Dia orang artikan tawakal tu begitulah. Positif 100%, jangan ada negatif sama sekali. Sedangkan dalam ayat Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala telah menyatakan, berdoalah kepada Tuhan kamu dengan merendah diri, dengan suara perlahan-lahan, sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang yang melampaui batas. Jadi kita doa pada Allah Subhanahu wa taala dalam perasaan diri kita, ya Allah, aku ini lemah, aku ini hina, aku ini banyak dosa, ampuni dosa aku ya Allah. Aku ini banyak kekurangan, Engkau Maha Kaya ya Allah, kurniakan aku daripada pemberianmu. Kita doa begitu. Tapi mereka berdoa lain. Dan Allah Subhanahu wa taala sebut lagi dalam Al-Quran surah Al-Anbiya ayat 90, sesungguhnya mereka adalah orang-orang yang selalu bersegera dalam mengerjakan perbuatan-perbuatan yang baik dan mereka berdoa kepada kami dengan harap dan cemas. Allah Subhanahu wa taala sebut mengenai orang-orang yang mulia di sisi Allah, mereka itu berdoa kepada Allah dengan perasaan raghaban warahaban, dengan perasaan harap, mengharap dan cemas dan takut. Ini berbeza, menyelisihi apa yang dibawa oleh golongan hukum tarikan. Dan golongan hukum tarikan juga mengatakan kalau kita mau doa, guna perkataan yang positif saja. Mau kaya, mau senang, mau sehat, guna perkataan positif saja. Jangan guna perkataan negatif. Ya Allah, aku mau sehat. Kita tengok teks berikutnya. Ini daripada sebuah buku, bukan sebuah buku, PDF yang tersebar. Ada nama inilah, e-book Cinta dalam Ujian. E-book ni tersebar dekat internet semasa isu COVID baru tercetuskan beberapa dalam sebulan ketika tu. Lepas isu COVID, buku ni, e-book ni Cinta dalam Ujian. Ada nama penulisnya, saya tidak mau sebut sana. Cuma type sajalah e-book Cinta dalam Ujian, cari dekat internet, buku ni, e-book ni akan keluar. Kita boleh jumpa, boleh download.
Jadi apa disebut dalam buku cinta dalam ujian muka surat 88 katanya, Pak Nasrullah ajar supaya disiplin kata, jangan sebut dan fikir negatif. Jangan sebut aku tak nak terkena COVID-19, tapi sebutlah aku nak sehat, kuat immune system. Jangan kata aku sedang sakit, tapi katalah aku belum sehat. Jangan kata takutnya situasi sekarang, tapi katalah aku belum tenang dengan keadaan sekarang. Dan ada satu ayat Al-Quran surah Az-Zariyat ayat 23, maka demi Tuhan langit dan bumi, sesungguhnya apa yang dijanjikan itu pasti terjadi seperti apa yang kamu ucapkan. Jadi dia kata, oh benda nih, jangan ucap benda negatif dalam doa kita. Ini ada dalil. Dia kata, dalilnya apa? Surah Az-Zariyat ayat 23. Tapi betul kan? Coba buka Al-Quran dalam apps Al-Quran dalam telepon kita. Kita cari surah Az-Zariyat ayat 23. Sebenarnya ayat itu merujuk kepada apa? Ayat itu bukan merujuk pasal perkataan orang biasa-biasa. Tapi ayat itu sebenarnya kalau kita rujuk kepada tafsir At-Tabari, kita rujuk kepada tafsir Ibnu Katsir, ayat itu sebenarnya berkaitan dengan janji Allah Subhanahu wa taala yang disampaikan oleh rasul-rasul, bahwa apa yang disampaikan oleh para rasul itu mengenai kiamat pasti akan berlaku, dan mengenai azab yang turun itu pasti akan berlaku. Bukannya Allah Subhanahu wa taala beritahu setiap perkataan positif dan negatif akan jadi doa, bukan. Jadi dia telah keliru dalam memahami surah Az-Zariyat ayat 23. Apa punca kekeliruan pemahaman nih? Dia ada satu ilmu yang disebut sebagai ilmu Garputala. Nanti kita akan bahas dekat ujung ilmu Garputala macam mana. Jadi jangan sebut negatif dalam doa. Minta jangan sebut negatif, kata golongan hukum tarikan. Sedangkan kalau kita tengok hadis, ada saja pun dalam hadis perkataan-perkataan yang mereka anggap negatif lah oleh golongan hukum tarikan ini. Ada saja Nabi sebut benda yang Nabi tidak mau, kan? Nabi SAW sebut dalam doa, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal bukhli wal jubn wa dhala'id daini wa ghalabatir rijal. Ya Allah, sesungguhnya aku berlindung kepada Engkau daripada kedukaan dan kesedihan, sifat lemah dan malas, sifat pengecut dan bakhil, dan aku berlindung kepada Engkau dari bebanan hutang dan penindasan manusia. Hadis riwayat Al-Bukhari. Jadi dalam hadis ini sebut jelas Nabi sebut benda yang dia tidak mau. Nabi SAW sebut apa yang baginda tidak mau. Baginda berlindung kepada Allah daripada kedukaan dan kesedihan, berlindung daripada sifat lemah dan sifat malas, berlindung daripada sifat pengecut dan sifat bakhil. Nabi berlindung pada Allah Subhanahu wa taala. Nabi sebut apa yang Nabi tidak mau. Tapi kalau golongan hukum tarikan, ini doa yang kurang tepat. Kalau kita mau, ya Allah jadikanlah aku gembira, ya Allah jadikanlah aku rajin, ya Allah jadikanlah aku berani, ya Allah jadikanlah aku kaya. Dia orang ubah teks doa, kita kena ubah positif saja. Baca doa positif saja, jangan doa macam ini. Jadi ini problem, menyelisihi hadis. Jadi hadis ini secara terang dan jelas telah mematahkan kekeliruan golongan hukum tarikan, bahwa kalau mau doa positif saja, jangan negatif. Keliru dalam memahami adab Islam. Jadi tadi di awal saya sudah sebut bagaimana di barat law of attraction nih mendapat kritikan daripada kalangan ahli psikologi. Mereka kritik daripada segi sains lah. Kenapa ahli psikologi mengkritik law of attraction nih? Sebab law of attraction nih, dia nampak cantik, tapi sebenarnya dia memberikan kesan buruk kepada pengamalnya, tidak berpijak di atas realiti hidup, menafikan hidup dalam sindrom penafian. Jadi
Cuma sedih lah. Ada juga yang dekat negara kita, ada juga yang dapat title motivator, yang dekat seberang pun sibuk. Dan yang lebih sedih, ada yang bertitle Ustaz, bawa law of attraction sebar dalam masyarakat. Saya dah tengok satu catatan seseorang yang bergelar Ustaz, dia bawa law of attraction dekat Facebook. Bila saya komen, saya terangkan pada dia, benda ni tidak ada fakta daripada segi sains kan? Sebab dia bawa fakta sains lah, yang kuantum tadi itu dia bawa. Ustaz itu dia bawa fakta kuantum tadi itu. Saya balas balik, benda ni tidak betul daripada segi sains, daripada segi kuantum fizik, benda ni tidak betul, law of attraction. Lepas tu dia beralasan pula, oh tapi kalau sains tidak betul, fakta kuantum tidak betul, tidak apalah kan, masih ada dalil Al-Quran, masih ada dalil hadis. Sedangkan daripada yang kita kupas tadi, dia guna dalil itulah. Aku menurut sangkaan hamba aku, hakikatnya hadis itu telah disalah fahami. Dan itu cukup menyedihkan lah. Sedangkan law of attraction ni sudah ada fatwa daripada para ulama. Yang mana fatwa itu tahun 2008 aja sudah keluar. Cuma itulah mungkin kita kurang terdedah dalam perkara ni. Jadi keliru dalam memahami adab Islam. Sepanjang saya perhatikan golongan hukum tarikan ni dan buku mereka, saya dapati diorang ni mengalami kekeliruan dalam memahami adab dan akhlak Islam. Contohnya, diorang tolak sama sekali sifat dan perasaan marah dan benci, dan menganggap sifat tersebut sebagai tercela secara mutlak. Mereka kata jangan ada perasaan marah. Mau jadi orang hebat kan, kita amal hukum tarikan, jangan ada perasaan benci dalam hati, jangan ada perasaan marah dalam hati, jangan ada perasaan tidak suka dalam hati. Kena positif sepanjang masa, positif. Dikejar anjing, positif kan. Ditipu duit berjuta-juta, positif. Jangan marah kan. Orang sekeliling buat benda yang tidak elok, jangan marah, positif. Positif panjang masa. Last masalah mental. Jadi diorang sebut jangan marah, jangan ada perasaan benci. Sedangkan dalam Islam, bolehkah kita marah? Bolehkah kita marah? Boleh. Tapi Ustaz, bukan Nabi ada sebut dalam hadis kah? La taghdab, jangan marah. Jadi tidak boleh marah, Ustaz. Betul. Jangan faham hadis, ambil satu hadis, lepas tu kita faham ikut kepala kita, bukan gitu faham hadis. Jangan kita tengok, betul lah dalam Islam tidak boleh marah. Nabi sebut la taghdab, jangan marah. La taghdab 3 kali. Jadi kita pun tidak boleh marah sama sekali. Betul kan? Nah, kita tengok semua hadis. Nabi SAW pun pernah marah. Dan dalam Islam, yang hakikatnya Islam membenarkan wujud perasaan marah dan benci, dan Islam meletakkan sifat tersebut pada kedudukan yang sebenarnya. Dan Islam mengajar umatnya agar bersifat pertengahan, tidak terlalu melampiaskan marah sehingga menjurus kepada kezaliman, dan tidak terlalu menekannya sehingga menjerumus seseorang kepada sikap dayus, sehingga menjerumus kepada sifat dayus. Bahkan Nabi SAW pun marah, sehingga Nabi SAW sebut dalam hadis riwayat Musnad Ahmad berstatus hasan, sesungguhnya sekuat-kuat simpulan iman adalah engkau mencintai kerana Allah dan engkau marah kerana Allah. Jadi benci dan marah kerana Allah Subhanahu wa taala. Kalau tidak boleh benci sama sekali dalam hati, jangan ada perasaan benci sama sekali, kena maafkan orang saja. Jadi macam mana ada hadis yang sebut supaya berhati-hati dengan doa orang yang dizalimi. Orang yang dizalimi, dia tidak akan doa
Kan kalau dalam diri dia tidak ada perasaan marah, sudah dia tidak ada perasaan maaf. Itu artinya dalam hadis, dalam agama ini pun mengiktiraf perasaan benci dan marah dalam diri kita, selagi mana perasaan itu terletak dalam skop yang sepatutnya. Kita nampak maksiat, kita nampak orang buat benda kufur, kita marah. Kita nampak orang minum arak depan rumah kita buat pesta arak, kita mau senyum. Enggak apalah, positif. Nanti dia mabuk, dia langgar pagar rumah kita, enggak apa, positif. Enggak apa. Kan? Bukan begitu. Islam tidak ajar kita begitu. Jadi apa yang dibawa dalam hukum tarikan ini, dia akan bawa kepada toxic positivity. Toxic positivity. Semua benda positif. Kan jangan marah. Enggak boleh marah langsung, positif. Kan? Akhirnya membawa kepada sikap dayus. Kata Nabi SAW, orang yang dayus ni tidak cium bau surga. Jadi bahaya. Dan gitu juga kekeliruan mereka ni dalam adab Islam, sampai mereka membawa kepada menafikan amar ma'ruf nahi mungkar. Kita mau cegah sesuatu kemungkaran, kita kena ada benci dalam hati, betul? Kalau kita tidak ada benci, kita tidak akan cegah itu benda. Kalau kita ada perasaan suka, kita lagi support benda mungkar. Tapi kata Nabi SAW dalam hadis, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadi, fa illam yastati' fa bilisani, fa illam yastati' fa biqalbi, wa dzalika ad'aful iman. Kata Nabi, kalau kamu nampak kemungkaran, cegah dengan tangan kamu, dengan kekuasaan kamu. Kalau tidak mampu dengan lisan, dengan kata-kata. Kalau tidak mampu dengan hati. Dan itu adalah selama-lama iman. Apa dengan hati? Mencegah dengan hati kita benci. Jadi dalam Islam pun menyatakan kita kena ada perasaan benci. Nampak maksiat depan mata, kita benci. Kalau kita tidak mampu cegah dengan tangan, dengan lisan, kita tunjukkan, kita semat dalam hati kita, kita benci. Sebab kalau kita reda, maka kita bersama dalam maksiat tersebut. Jadi kalau golongan hukum tarikan ini positif. Tidak payah kritik orang, tidak payah tegur orang, biar orang buat hal dia sendirilah, positif. Sampai ada yang cakap, kau siapa menghukum? Yang layak menghukum itu cuma Allah Subhanahu wa ta'ala saja. Ada kan orang, kalau kita tegur dia orang, Tuhan, apa yang Tuhan bawa ni tidak betul. Apa yang Tuhan bawa ni menyelisihi Al-Quran dan As-Sunnah. Ulama sudah fatwa benda ni sesat. Apa dia kata? Kau siapa menghukum aku? Yang layak menghukum itu cuma Allah Subhanahu wa ta'ala. Memanglah yang layak menghukum itu Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kita pun, Allah Subhanahu wa ta'ala telah memberikan authority kepada manusia untuk menjalankan hukum. Sebab itu kita disebut sebagai khalifah. Khalifah di atas muka bumi, untuk menjalankan, untuk memakmurkan dunia, untuk menjalankan hukum Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita tidak boleh menghukum sesama manusia, jadi apa artinya Allah Subhanahu wa ta'ala menurunkan Al-Quran? Adakah untuk tengok, di dalam Al-Quran sebut jangan kamu minum arak, contoh. Jadi nampak orang minum arak, enggak apalah, biarlah dia minum arak, urusan dia. Aku enggak layak menghukum, tunggu Allah kasih turun bala. Ada yang beranggapan gitu. Sedangkan dalam Islam tidak semestinya Allah tidak turunkan bala, Allah Subhanahu wa ta'ala tidak murka, Allah murka. Tapi di kita umat akhir zaman, Allah Subhanahu wa ta'ala bagi kelonggaran, Allah Subhanahu wa ta'ala bagi kita penundaan, ditunda dahulu, kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala akan balas kemudian. Bukan macam umat terdahulu. Jadi 9.45, saya rasa nota ini mungkin satu sesi, nanti sesi berikutnya kita soal jawab lah, insyaAllah. Jadi saya habiskan teruslah. Merungkai ilmu Garputala. Ini masalah. Inilah ilmu Garputala inilah yang boleh menjadi punca kenapa ayat Al-Quran diselewengkan. Ilmu Garputala inilah yang menjadi sebab
kepada macam mana hadis boleh diselewengkan secara keliru. Jadi ilmu garpu tala ni apa dia? Garpu. Garpu tala ni dia ada satu alat lah. Kalau type di Google boleh tengok rupa dia macam mana garpu tala tu. Jadi ilmu garpu tala ni dia disebut dalam buku Rahasia Magnet Rezeki. Jadi tadi saya sudah sebutkan, dalam hukum tarikan kita kena positif sepanjang masa. Positif. Bangun tidur positif, pergi kerja positif, pergi sekolah positif, jangan ada perasaan negatif sekalipun. Jadi dia bilang macam mana kita mau dapat positif sepanjang masa? Kita amal ilmu garpu tala. Okay? Untuk kita punya emosi selalu positif. Ataupun ilmu garpu tala ni untuk kita dapat jawapan direct daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Okay? Yaitu cara untuk mendapat jawapan terus daripada Allah Subhanahu Wa Taala ke atas masalah hidup kita dengan kaedah membuka Al-Quran secara rawak. Okay? Ini dijadikan satu cara untuk mendapatkan positive feeling, okay? Ataupun menyelesaikan masalah hidup. Okey. Apa masalah pula Ustaz? Buka Al-Quran secara rawak. Tak boleh kan? Saya duduk rumah, saya buka Al-Quran secara rawak, saya baca, salah? Tak salah. Garpu tala ni macam mana? Okey. Saya beberapa hari lalu saya tengok dekat YouTube. Kalau tidak silap tajuk video tu bukti ilmiah metode garpu tala. Okey. Jadi bukti ilmiah tentang garpu tala ni. Saya pun dengar lah, betul ke ilmu garpu tala ni benda yang ilmiah. Jadi daripada video tu saya tengok dia ajarkan lah macam mana mau buat garpu tala ni. Dia kaedah dia macam ni. Kita ambil Quran, okay? Quran dalam keadaan tertutup, letak dekat muka. Kenapa letak dekat muka? Dia kata sebab Quran ni ada vibration. Okay? Diri kita, minda kita pun ada vibration. Jadi kita mau selarikan vibration Quran ni masuk dalam minda kita, kita letak. Lepas tu kita sebutlah apa masalah kita, hajat kita. Kita bagi tahu, mengadu depan Quran. Bagilah petunjuk pada aku macam mana ni kan masalah pelajaran, aku mau masuk universiti A ke, mau masuk universiti B ke, aku mau terima lamaran A ke, lamaran B ke. Letak depan muka. Lepas letak depan muka buat apa? Baca Al-Fatihah. Baca Al-Fatihah, baca. Lepas baca, buka Al-Quran secara rawak, pejam mata buka. Tengok semua muka surat. Tengok semua halaman. Sampai pada satu ayat. Ayat, kalau jumpa ayat yang negatif, bukan ayat yang negatif, contoh ayat yang menyebut pasal neraka, contohlah ayat pasal neraka, dia kata baca ayat tu terus. Bila sampai ayat pada positif, ada ayat yang positif, baru berhenti. Itulah jawapannya. Dia pandai corner juga. Dia pandai skip juga. Dia ajar kalau kita mau cari jawaban, tengok kan. Ayat pertama yang kita dapat tu, itulah jawapan kita insya-Allah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi bila jumpa ayat pasal neraka, pandai pula dia skip kan. Dia bagi tahu, jangan yang tu. Baca terus sampai ujung jumpa yang positif. Itu jawapan yang Allah Subhanahu Wa Taala bagi pada kita. Jadi sekilas pandang benda ni macam tiada masalah, sebab dia bawa kita untuk merujuk kepada Al-Quran setiap hari, baca Quran setiap hari untuk selesaikan masalah hidup kita. Tapi bila saya perhatikan, bila saya tengok video Pak Nasrullah ni bersama seorang tokoh kita dekat tanah air, saya dapati ilmu garpu tala ni dia problem. Okey, benda ni telah dikritik juga oleh Ustaz Syahri Abdul Rahman daripada Tadabbur Center. Dia ada kritik metode garpu tala ni dalam artikel dia mengenai teknik buka Al-Quran secara random untuk dapat jawapan pada permasalahan kehidupan. Jadi bukan saya saja yang kritik, benda ni sudah dikritik sebelum ni. Jadi apa masalah garpu tala ni? Yang pertama, pendekatan garpu tala ni menyerupai pendekatan hermeneutik.
terhadap Bible, yang menyeru kepada pengamalnya untuk memahami ayat Al-Quran secara bebas tanpa berpegang kepada disiplin ilmu Al-Quran. Macam mana teknik hermeneutik? Baca Quran, buka, kalau Bible, dia orang akan tafsir, dia orang akan coba dapatkan kefahaman, ilham daripada Tuhan. Itulah kefahamannya. Jadi dia orang golongan garpu tala, dia akan buka Quran, dia jumpa ayat, baca terjemahan, baca ayat yang dia buka tu lah, bukannya main selak-selak semua. Dia buka ayat yang tu, dia cuba baca tafsirnya, kan mungkin. Kemudian dia akan cuba relate benda tu dengan masalah yang dia ada tadi. Akhirnya dia membawa kepada penafsiran Al-Quran jauh daripada disiplin ilmu. Jauh daripada disiplin ilmu. Sedangkan kalau kita mau belajar tentang Al-Quran, kita mau faham berkenaan Al-Quran, kita bukan main tebuk, kan? Kita bukan main tebuk. Contoh, kita mau cari pasal, hari ini saya mau belajar ilmu komunikasi daripada Al-Quran, ilmu tentang sosial. Oke, kita cari dalam Al-Quran, cari indeks Al-Quran, apa ayat Al-Quran yang menjelaskan tentang sosial, apa ayat Al-Quran yang menjelaskan tentang pergaulan, percakapan. Oke, buka surah Al-Hujurat. Oke, kita bukalah surah Al-Hujurat, kita baca sana, tengok tafsir para ulama. Begitu kita belajar, kita mencari, kita mau faham pasal pluralism, kita tengok ayat Al-Quran yang, kita cari ayat Al-Quran yang sesuai. Kita mau tahu pasal Arak, kita cari, kita buka Quran, cari ayat yang sesuai. Begitu cara kita berpegang dengan Al-Quran, kan, baca tafsir para ulama. Bukan main tebuk, saya mau cari pasal macam mana mesti selesai masalah bisnes, jumpa, oke, muka surat ni cari. Oke, saya tengok semalam satu orang individu, dia fikir masa PKP, macam mana saya mau pergi merentas negeri kah, ataupun saya duduk saja di negeri ini. Saya mau pergi merentas negeri, antar bantuan bekalan, ataupun saya duduk sejak sini tidak pengen bekalan bantuan. Jadi dia bilang macam mana. Jadi dia pun ambil Quran, buat garpu tala, dia buka. Jadi dia kata, wah, jumpa ayat yang berkenaan infak. Jadi saya keluar juga daripada negeri saya, tempat saya pergi sana untuk antar bekalan juga, sebab dia jumpa ayat berkenaan infak. Metode ni sama macam metode tilik nasib. Dan pernah tengok mungkin dalam wayang, ataupun kita nampak dalam drama, mungkin dia tilik nasib, kan. Ada di tokong yang bekas berisi macam, lepas tu ada stick kayu, kan, dia letak begini, lepas tu dia goncang, buang, dapatlah satu kayu. Tengok kayu, oh inilah jawapan untuk masalah saya. Coba pikirkan, sama kah tidak? Sama. Jadi metode garpu tala ni daripada mana asal dia? Kalau kita pikir secara betul, kan, kita tidak kata dia ambil daripada situ, tapi menyamai kaedah tilik nasib tu, kan, goncang, kan, yang dekat tokong tu, goncang, lepas tu dapat petikan, oh ni, ataupun macam kateret, kan, macam mana ni, mau buat keputusan macam mana. Oke, ambil daun teruk, buka, lepas tu susun, sudah susun, oke, buka. Ni, kan, yang ni daun teruk ni, semua ni bukan kebetulan, ini semua takdir. Jadi dibuka lah. Oh, oke, 1, 2, dapatlah jawapan apa yang perlu dibuat. Sama dengan teknik garpu tala, lebih kurang. Oke, mereka menyangka mereka mengangkat derajat Al-Quran ke tempat yang tinggi, tapi hakikatnya perbuatan mereka menggunakan teknik garpu tala ini telah menjatuhkan derajat Al-Quran daripada sebagai panduan hidup seperti sebuah kitab tilik nasib, tanpa sadar. Saya tidak kata mereka berniat begitu,
tetapi secara tidak sadar mereka telah menjatuhkan derajat Al-Quran daripada panduan hidup keseluruhannya menjadi sebuah kitab teka-teki sebagai sebuah kitab tilik nasib. Jadi Al-Quran bukan diturunkan begitu. Lagi-lagi masalah garpu tala ini dia cuma mengambil ayat dan mengabaikan sebahagian ayat yang lain untuk mendapat solusi dan jawaban masalah hidup. Sedangkan cara yang tepat bagi memahami Al-Quran, kita ambil keseluruhan Al-Quran. Mau faham Al-Quran, ambil keseluruhan Al-Quran, dan bukan kita ambil ayat yang ikut sesuai dengan tekanan kita, bukan. Kemudian mengabaikan as-sunnah, sebab yang saya tengok dia cuma bertumpu kepada Al-Quran saja. Tapi ada yang luaskan. Teknik garpu tala ni saya tengok lagi satu video semalam, dia ada yang buat cara lain pula. Teknik yang diajar oleh Pak Nas ni, letak begini, baca Al-Fatihah, lepas tu sebut masalah, baca Al-Fatihah, kemudian buka Al-Quran pelan-pelan. Ada lagi satu pula, dia bilang garpu tala ni kita boleh pakai apa-apa buku je. Wah, lagi dahsyat. Ambil buku, contohlah buku motivasi ke buku apakah, ambil, letak, lepas tu sebut, ya Allah, hari ini apa yang kau mau ajar aku ya Allah, bagilah petunjuk pada aku ya Allah, apa yang kau mau ajar aku ya Allah. Kemudian bukalah buku tu. Oh, hari ini yang Allah Subhanahu wa taala mau aku belajar. Begitukah cara kita berhubung dengan Allah Subhanahu wa taala? Bukan begitu. Kita bukan nabi, bukan rasul, bukan wali Allah yang boleh secara direct begitu. Ya Allah, bagilah petunjuk. Halaman mana yang mau aku baca? Oke, dapat. Bukan begitu. Kita sedang merendahkan derajat Al-Quran. Dan mungkin ada yang cakap, oh, teknik garpu tala ni ajaib. Satu masalah, pengasas teknik garpu tala ni, saya dah tengok video dia. Saya cakap satu benda, saya bukan main hentam, tak. Saya tengok video individu tu berkali-kali. Satu problem yang saya tengok dengan individu pengasas garpu tala, dia kata macam ni. Kenapa dalam Al-Quran banyak Allah Subhanahu wa taala ceritakan tentang karamah, tentang mukjizat para nabi, tentang karamah para wali dalam kisah-kisah? Apa dia kata? Dia kata Allah Subhanahu wa taala sebut kisah mukjizat ni, keajaiban ni, miracle ni semua, kan, karamah ni, keajaiban ni, sebab Allah Subhanahu wa taala mau kita dapatkan keajaiban itu. Persoalannya, siapa yang ajarkan kita benda begitu? Ulama mana yang sebut untuk kita? Tujuan Allah Subhanahu wa taala bagi tahu keajaiban dalam Al-Quran itu untuk kita mencapai keajaiban itu, bukan? Ada ulama bagi tahu? Tidak ada. Tujuan Allah Subhanahu wa taala memberikan karamah pada para wali, keajaiban, mukjizat pada para rasul adalah untuk mereka itu membuktikan kebenaran mereka pada zaman mereka. Bukannya untuk kita baca Quran, kita cuba mencari-cari keajaiban itu untuk dicapai dalam kehidupan kita. Itu yang mereka buat teknik garpu tala, sebab dia mau dapatkan keajaiban, kan? Connect dengan Allah Subhanahu wa taala, buka, oh ini ajaib. Ini adalah satu penyelewengan, kan? Sedangkan dalam Islam yang diajar, kalau kita mau dapat keputusan, doa, minta pada Allah Subhanahu wa taala, buat solat istikharah. Istikharah, ya Allah, kalau benda itu baik, dekatkanlah dia kepadaku. Kalau benda itu buruk, engkau jauhkanlah. Minta pada Allah Subhanahu wa taala, istikharah, doa. Ataupun kita musyawarah, kan, bermesyuarat dengan orang yang ahli dalam bidangnya. Kita ada masalah bisnes, jumpa dengan mereka yang berjaya. Kita ada masalah rumah tangga, jumpa dengan kaunselor. Kita ada masalah penyakit, jumpa dengan dokter. Bukannya main buka Quran saja, kemudian semua jadi pakar. Bila begitu, mula dalam dakwah, dia juga lah pakar motivasi, dia juga lah pakar bisnes, semuanya dengan ini. Akhirnya dia terseleweng daripada ajaran yang sepatutnya. Jadi itulah problem masalah garpu tala. Lagi satu masalah dia yang saya tengok garpu tala ni, dia tafsir Quran ikut terjemahan. Contoh dalam satu video pengasas garpu tala, dia kata
Allah Subhanahu wa taala sebutkan Al-Qur'an itu dalam bahasa Arab sebagai roh daripada si kami. Dia faham roh. Kemudian dia sebut Al-Qur'an itu adalah energi daripada Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan bila kita tengok tafsir para ulama, Allah Subhanahu wa taala mau beritahu, Allah Subhanahu wa taala sebut Al-Qur'an roh sebagai rahmat daripada sisi kami. Untuk kita amal Al-Qur'an, kita akan beroleh rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu masalahnya. Oke. Jadi rasanya itu saja yang saya dapat sampaikan. Kesimpulan daripada apa yang kita bentang berkenaan hukum tarikan ini, saya simpulkan yang pertama, benda ini adalah salah satu daripada akidah fahaman New Age. Kena hati-hati. New Age ni dia masuk dalam pelbagai bidang kehidupan kita tanpa kita sedari. New Age. Kemudian law of attraction ni tidak bertepatan dengan sains sama sekali, bahkan menyelisihi sains. Saya tanya dengan dua individu yang belajar ilmu sains fizik, saudara Abdullah Izzat, mungkin ada yang kenal, itu Zamir Muhyiddin. Saya tanya, apa nih law of attraction ni, adakah benda ni sains? Dia bilang bukan, benda ni adalah pseudoscience, bukan sains. Jadi dia adalah sains palsu. Macam hadis palsu juga lah, takkan kita mau pakai kan hadis palsu. Hadis palsu kita bawa dalam kehidupan kita, kata Nabi SAW, man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Amal hadis palsu, sebar hadis palsu boleh sebab masuk neraka. Kalau hadis palsu pun kita tidak pakai, apatah lagi benda-benda pseudoscience yang palsu kita tinggalkan. Itu yang kedua berkenaan law of attraction dan science. Yang ketiga, hukum tarikan ni, macam mana pun orang cuba islamisasikan benda ni, dia sinkretisme dengan ajaran Islam, dia akan bawa kepada penyelewengan ajaran Islam. Kita nampak macam mana mereka ni mengambil dalil separuh-separuh untuk dibawa, untuk membenarkan ajaran mereka. Dan yang ketiga, ilmu garpu tala. Benda ni cukup bahaya. Mau faham Quran, mau dekat dengan Quran, tolong pergi hadir kelas tafsir, pergi belajar ilmu ulum Al-Quran, tahu apa itu kaidah menafsir Al-Quran, para ulama faham Quran macam mana, kan, rujuk kepada ayat lain, tafsir dengan hadis, tafsir dengan kata-kata sahabat, tafsir dengan kata-kata tabi'in. Kita ikut yang ni, bukan tafsir ikut sesuka hati kita. Garpu tala ni cukup bahaya. Mungkin kita tak nampak kesannya sekarang, tapi beberapa tahun kemudian percayalah, manusia akan meninggalkan tafsir para ulama. Manusia akan tinggalkan ilmu ulum Al-Quran. Akhirnya jadilah Al-Quran seperti kitab kitab agama lain, kitab Bible. Baca terjemahan, faham sendiri, akhirnya bawa kerosakan pada umat. Dengan kefahaman kononnya itulah tadabbur. Jadi kesimpulannya, jauhi ajaran law of attraction. Benda ni yang aslinya adalah syirik dan kufur. Dan usaha sinkretisme ajaran tersebut dengan pelbagai nama lain, law of vibration, law of projection, ini adalah satu kekeliruan, penyelewengan. Sesiapa yang terjebak dalam hukum tarikan ni, kalau terjebak, pernah muat naik video dalam YouTube, padamlah. Pernah muat naik dalam Facebook, padamlah. Jangan sebarkan benda ni. Kalau ada yang cakap, kalaulah mungkin ada kenalan Facebook, ada rekan-rekan, mungkin ada golongan law of attraction yang menonton video ni dekat Facebook Live. Kalau tidak setuju, boleh PM. Kita bincang, kita diskusi, kita tengok sejauh mana benda ni. Sedangkan benda ni telah ada fatwa daripada para ulama. Jadi kalau kita pernah sebar, tarik diri, istiharkan, saya bertaubat, tinggalkan ajaran New Age ini. Jadi tanggung jawab kita bersama. Mungkin kita tidak jumpa di sini hari ini, mungkin kita tidak pernah jumpa law of attraction, tapi satu hari mungkin anak kita jumpa, mungkin adik-beradik kita jumpa, mungkin kita masuk kerja,
pergi program motivasi, jumpa. Oke, benda nih cukup terkenal. Type saja dekat YouTube hukum tarikan. Type saja seminar hukum tarikan, law of attraction, magnet rezeki, jumpa. Dia tukar nama saja semua. Oke, dan cukup berbahaya. Jadi itu saja. Mau sambung soal jawab terus atau kita rehat dulu. Oke, jadi saja untuk sesi yang pertama nih. Jadi insya Allah kita sambung pada sesi yang kedua selepas rehat. Jadi itu saja daripada saya. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tutup dengan tasbih kafarah dan suratul Asr. Subhanallah.